kisah yang akan datang ini mengenai yang berbahagia Datuk Kamal Rizwan Mohamad, di mana beliau telah pun di antara ucapan oleh Yang Membuat Perdana Menteri baru-baru ini mengatakan bahawa perlulah mencontohi syarikat Uzma Berhad yang digelar sebagai seluruh burger Malaysia. Diketuai oleh Datuk Kamal Rizwan Mohamad, dan syarikat ini berkembang oleh kaedah dapat olehannya organik untuk menjadi peneraju dalam sektor perkhidmatan haluan minyak dan gas tanpa bergantung pada sebarang bantuan daripada kerajaan. Wow, dan bukan itu sahaja, Uzma Berhad juga beroperasi di 36 buah negara. Mari kita saksikan bingkisan yang menarik ini. Program Transformasi Negara NTP nyata memberi manfaat langsung dan tidak langsung kepada banyak pihak, termasuk syarikat-syarikat korporat. Salah sebuah syarikat ialah Uzma Berhad yang berpengalaman luas dalam bidang minyak dan gas di 36 buah negara. Diterajui anak tempatan Datuk Kamarul Rizwan Mohamad, beliau mengakui NTP memudahkan urusan perniagaan syarikatnya dengan dasar telus yang memacu daya saing. Uzma tidak mendapat benefit secara langsung daripada National Transformation Program, tetapi secara dasarnya National Transformation Program telah memudah cara segala urusan yang kita cuba lakukan. There's a lot of transparency in doing business, and because of that, it's making us lebih berdaya saing untuk ke luar negara. Operasi Uzma Berhad melibatkan 52 syarikat termasuk di Afrika, Asia Barat, India, Asia Tenggara dan Australia. Pelibatan secara tidak langsung di beberapa program NTP, khususnya Koridor Timur di Terengganu, sedikit sebanyak memudahkan operasi Uzma membina prasarana bertaraf antarabangsa. For example, macam program Koridor Timur di Terengganu dan sebagainya telah memudahkan operasi untuk Uzma membina facilities yang bertaraf antarabangsa, kerana dengan adanya economic corridor, banyak-banyak usaha-usaha capex yang kami cuba investkan dalam projek ini menyebabkan lebih senang. Dan juga ada juga insentif-insentif seperti taxations dan sebagainya, menyebabkan mudah untuk syarikat seperti kami membuat keputusan untuk sama ada untuk melabur ataupun tidak. Berpengalaman lebih 16 tahun, Uzma berkembang melalui kaedah dan perolehan organik sekaligus menjadi peneraju sektor perkhidmatan huluan minyak dan gas tanpa bergantung kepada bantuan kerajaan. Uzma tidak mendapat benefit secara langsung daripada National Transformation Program, tetapi secara dasarnya National Transformation Program telah memudah cara segala urusan yang kita cuba lakukan. There's a lot of transparency in doing business, and because of that, it's making us lebih berdaya saing untuk ke luar negara. Mempunyai lebih 700 kaki tangan tetap dan 1,000 perunding aktif di seluruh negara, Uzma digelar Slumberger Malaysia, turut menyediakan perkhidmatan dalam bidang geoscience dan kejuruteraan petroleum. Paling membanggakan, Uzma disenaraikan di papan utama Bursa Malaysia sejak 2008. Laporan Siti Aisyah Cik P untuk Selamat Pagi Malaysia.